Hai Zafa lah, Kak Roma ada apa-apa boleh makan tak? Wow, rasa limpahan coklat cair di mulut. Sekali gigit je, terasa coklatnya banjir dan tekstur yang rangup. Ini cukup bagi sama Mama beli. Kongsikan Choco Buddies dengan insan tersayang anda. Bila-bila masa sahaja. Rasa coklat istimewa. Sedap, ceria, di mana sahaja.